وَلْيَكْتُبْ بَيْنَكُمْ. Ba mati bertemu dengan ba idgham mutamatsilain. Okey, tak kisah nak panggil idgham mutamatsilain boleh, nak panggil idgham mutamatsilain saghir boleh, nak panggil apa lagi? Idgham kamil pun boleh. Okey, nak panggil dengan tiga nama serentak pun boleh. Idgham kamil saghir mutamatsilain boleh juga. Idgham mutamatsilain saghir kamil boleh. Tak kisah yang mana dulu. Yang penting baca betul. Okey, macam mana baca dia? Ba tu terus masuk ke dalam ba. Ba yang pertama tu terus masuk ke dalam ba. Wal yaktub bainakum. Wal yaktub bainakum. Tak boleh putus. Jangan baca wal yaktub bainakum. Tak boleh. Dia tak ada qalqalah di sini. Sebab ba itu tidak izhar. Ba itu kena idgham ke dalam ba selepas dia. Kan ada sabdu ba selepas dia tu. Wal yaktub bainakum katibun bil adl. Okey, macam mana baca bil ada dal qalqalah surah? Jangan confuse. Ini bukan di hujung kalimah, eh. Ini bukan hujung ayat. Dia still dikira sebagai di tengah kalimah ataupun tengah ayat. Okey, so dal itu dibaca dengan qalqalah surah. Bil ada bunyi dia. Bil adl, bil adl, gitu baca dia. Jom kita baca. Ready? 1 2 3. Wal yaktub bainakum katibun bil adl.